Mano Garen, iaitu calon Pakatan Harapan yang hadir dalam majlis pengagihan duit itu dan juga yang turut hadir pada majlis tersebut, YB Gobit, sepatutnya calon Pakatan Harapan digugurkan daripada senarai calon yang akan bertanding. Biar tinggal 3 orang saja. Betul tak, tuan-tuan? Kalau nak adil lah. Tapi nak buat macam mana, negara ini bukan lagi negara yang mengamalkan undang-undang. Negara ini hari ini mengamalkan law of the jungle. Saya cakap bukan sembrono, saya cakap berdasarkan fakta. Kenapa saya kata negara ini mengamalkan law of the jungle? Dan kenapa hari ini kita kena berhempas pulas memastikan kemenangan bekas SCP Ramli bin Muhammad Noh? Ada dua sebab utama. Pertama, kerana kehancuran agama Islam sebagai agama persekutuan, kedudukan hak istimewa orang Melayu, begitu juga kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, dan yang ketiga, kedudukan raja-raja Melayu. Keduanya, tuan-tuan, mereka ini sudahlah tidak menunaikan janji, tetapi mereka merupakan satu pasukan yang tidak cekap. Bukan takat tak cekap, bodoh dan bangap, tuan-tuan. Ini saya akan terang. Kita cakap, kita tak cakap sembrono, saya akan ulas satu persatu fakta. Saudara, apabila negara ini nak dimerdekakan, pihak British telah meminta kita orang Melayu khususnya untuk menerima orang India yang dibawa masuk oleh pihak British untuk bekerja di ladang getah, dan untuk menerima orang Cina yang dibawa masuk oleh pihak British untuk bekerja di lombong-lombong biji timah. Mereka meminta supaya kita memberikan kewarganegaraan secara jus soli. Maksud dia apa? Maksudnya kalau anak-anak mereka lahir di bumi Malaysia, kita kena bagi kewarganegaraan secara automatik. Tuan-tuan, nenek moyang kita setuju dengan syarat. Apa syarat dia? Syarat dia sebagai bangsa pribumi. Dalam erti kata lain, tuan tanah lah. Betul lah. Dalam erti kata lain, tuan tanah. Kita ada sebidang tanah. Tanah ni, tuan-tuan, British masuk menceroboh. Betul? Dia jajah kita, dia minta izin. Tak ada. Dia jarah kita punya getah, dia jarah kita punya lombong biji timah. Kemudian dia paksa kita untuk terima kerayatan kepada pekerja yang dia bawa masuk. Kita setuju dengan syarat. Okey, tanah ni kau suruh aku letak nama orang India, orang Cina dalam geran tanah bapa aku. Ha, ini bahasa yang paling mudah tuan-tuan faham. Okay. Maka kami minta berikan kami sedikit keistimewaan. Sebab tanah ni tanah bapa kita. Apa keistimewaan dia? Antara keistimewaan dia, yang pertama, kita minta supaya agama kita, agama Islam, dijadikan agama persekutuan. Apa lebihnya agama persekutuan ini, tuan-tuan? Lebihnya ialah agama Islam, saudara, boleh disebarkan kepada bukan Islam, tetapi agama bukan Islam tidak boleh disebarkan kepada orang Islam. Itu kelebihan yang kita ada. Kalau di negara di US, ini mungkin dianggap sebagai tidak ada. Tetapi tuan-tuan, ini persetujuan bila mana ibu bapa kita bersetuju memberikan kewarganegaraan. Saya nak bagi tuan-tuan, kalau yang tak faham, kadang-kadang yang sebelah pun tak berapa nak faham. Saya nak bagi contoh yang mudah faham. Sekarang ni, kadang-kadang kelapa sawit kita pun kita tak urus. Kita suruh orang India. Orang apa? Orang Hindu. Betul tak? Kadang-kadang Bangla pun kita pakai juga. Betul? Betul tak betul ni? Betul. Kan semua yang pergi ni, yang dah tua tak larat nak buat macam mana? Betul tak? Saya nak beritahu tuan-tuan. Kalau hari ini kita buat keputusan, kita nak bagi kewarganegaraan kepada Indonesia dan juga Bangladesh ni. Kalau agak-agak kita tanya dengan kawan-kawan kita yang India, yang Cina ni, dia setuju tak setuju, tuan-tuan? Saya tak fikir mereka setuju.
Kalau saya tanya dengan tuan-tuan, tuan-tuan setuju tak setuju tuan-tuan? Saya tak fikir tuan-tuan setuju. Tetapi tuan-tuan, bila mana British memohon kita untuk beri kerayatan kepada kawan-kawan kita India dan China yang digunakan oleh British untuk menjarah kita punya hasil bumi, ibu bapa kita bersetuju tetapi dengan syarat. Syarat dia apa? Kalau kau nak bangunkan sesuatu, kau nak majukan sesuatu, kau nak buat apa-apa projek di atas tanah aku ini, pastikan 30% equity dalam projek tersebut diberikan peluang kepada anak aku untuk menyertainya. Yang ini yang dipanggil hak istimewa orang Melayu dan Bumi Putra Sabah dan Sarawak. Adakah maknanya setiap kali orang India Cina nak buat berniaga di tanah Melayu ni, dia kena bagi saham percuma kepada orang Melayu? Tidak. Maksud dia contohnya, bila kita nak senaraikan tuan-tuan nak senaraikan di Bursa Saham Kuala Lumpur, sebuah syarikat, saham syarikat itu 30% mesti dijual kepada kaum Bumi Putra, bukan diberi percuma. Jadi tak adalah istimewa sangat. Betul tak betul? Kita minta agama Islam, agama persekutuan, agama Islam, agama lain tak boleh disebarkan kepada umat Islam. Dia orang ikut tak ikut tuan-tuan? Tak ikut. Kita lihat Bible dalam bahasa Melayu tuan-tuan diedarkan kepada anak-anak Melayu. Di mana berlakunya? Di bumi di mana DAP memerintah. DAP ni parti siapa? Parti Manogaran ke parti Ramli? Tuan-tuan kenal tak calon pekatan ni siapa? Tak berapa kenal. Alhamdulillah. Doa orang yang baca, doa masa kita hari penamaan calon tu nampaknya dah makbul lah kan. Tak kenal dan tak nampak lambang Pakatan Harapan. Saya nak beritahu tuan-tuan, hari ini bukan setakat di Pulau Pinang Bible diedarkan, pen dengan caption tulisan dalam Bible diedarkan kepada orang Islam. Malah di Selangor sudah mula tersebar benda ni tuan-tuan. Dan mereka menuntut supaya diberikan hak sama rata dalam urusan beragama. Dan satu memorandum telah ditandatangani oleh Presiden Peribumi. Siapa dia? Bos kepada semua polis-polis di Malaysia, iaitu Menteri Dalam Negeri. Presiden PPBM telah menandatangani satu perjanjian yang jelas bertentangan dengan perlembagaan negara, iaitu dia telah menandatangani supaya agama lain boleh disebarkan, boleh diamalkan secara bebas. Maksud dia apa? Maksud dia, dia suruh kita benarkan yang kita tengok hari ini berlaku di negeri Selangor. Mubalik-mubalik agama lain masuk pergi ke rumah-rumah flat orang Melayu untuk menyebarkan agama mereka. Jadi ini satu pengkhianatan. Dan ada hati tuan-tuan PPBM nak cakap dengan kita bahawa mereka ini adalah rumah baru kepada orang Melayu, pengganti UMNO. No way tuan-tuan. No way. Bagaimana dia nak memperjuangkan nasib orang Melayu, nak memperjuangkan nasib Islam dalam keadaan hari ini kedudukan orang Melayu dan Islam makin terancam? Kalau kita lihat berapa biji buah masjid yang telah pun diluluskan oleh Dato' Sri Najib Tun Razak sebelum pilihan raya, selepas pilihan raya, bila Lim Guan Eng menjadi menteri di Kementerian Kewangan, apa berlaku? Sesedara, kita lihat masjid yang dah diluluskan di Pulau Pinang, berapa biji buah masjid? Dekat 16 biji, termasuk dengan membaik pulih. Masjid yang sudah diluluskan di Lembung, masjid yang sudah diluluskan di Pengerang, Johor. Tuan-tuan, semua kelulusan ini dibatalkan. Dibatalkan. Tetapi tiba-tiba Timbalan Menteri Pelajaran daripada DAP mengumumkan 26 buah sekolah jenis kebangsaan Cina diluluskan tuan-tuan. Dia dah pergi melawat tapak pula. Kata tak ada duit, cerah. Masjid dihentikan, tapi buat sekolah Cina dia boleh tambah dengan banyak sekali. Sedangkan ini antara benda-benda yang saya boleh sebut nak cerita banyak.
Apa kelebihan yang kecil yang termaktub dalam perjanjian kontrak sosial, di mana saudara kita orang Melayu ada sedikit kelebihan. Antaranya nak masuk universiti ada beasiswa. Ada kelebihan pada Bumiputra. Nak pergi masuk dalam agensi kerajaan, nak jadi penjawat awam, ada kelebihan kepada Bumiputra. Ini antara perkara-perkara yang termaktub dalam apa yang dipanggil sebagai hak istimewa Melayu, termasuklah MARA. Tapi hari ini kita dah dapat berita 10 pejabat MARA tuan-tuan sudah pun ditutup. Kenapa tutup? Kerana tahun ini sedara tahun 2019, walaupun belanjawan yang dibohon, yang diminta oleh Lim Guan Eng 35 bilion lebih banyak daripada zaman Dato' Sri Najib tahun lepas. Tuan-tuan, habis semua hak-hak orang Melayu telah ditarik balik oleh kerajaan Lim Guan Eng ini. Apa yang ditarik balik tuan-tuan? Siapa boleh bagi tahu? Nombor satu yang ditarik balik ialah BRIM. BRIM kita bagi kepada siapa? Kita bagi kepada mereka yang mempunyai pendapatan isi rumah RM4,000 dan ke bawah. Kalau itu hari kita menang, maka BRIM akan juga diberikan kepada mereka yang berpendapatan isi rumah antara RM4,000 hingga ke RM5,000. Maknanya, kalau zaman BN tahun 2018, kita ada 7.2 juta keluarga yang menerima BRIM. Maka jumlah dia akan pergi sehingga ke 9 juta keluarga. Tapi tuan-tuan, menang saja DAP. Kena faham ya, yang menang bukan PPBM. PPBM ada 13 kursi. Siapa yang menentukan Mahathir yang 13 kursi ini jadi Perdana Menteri? Siapa? DAP. Siapa yang cakap? Mahathir sendiri cakap, bukan saya cakap. Betul tak? Jadi saudara, bila DAP ada 42 kursi, PKR ada 49 kursi, kita tengok PPBM ada 13 kursi. Siapa kursi yang paling banyak sebenarnya? Siapa tuan-tuan? Siapa? Paling banyak PKR, dia ada 49 kursi. Tapi kenapa PKR tidak diangkat menjadi Perdana Menteri? Mula-mula letak Mahathir Perdana Menteri sementara. Sekarang dah dapat Perdana Menteri, dah syok. Dia dah tak nak bagi. Betul tak tu? Sedangkan sepatutnya memang PKR kena jadi Perdana Menteri. Tetapi dengan kerusi 13 kerusi yang DAP ada, yang PPBM ada, campur dengan 42 kerusi. Berapa jumlah kekuatan dia? Dah jadi 55. Betul tak? Nampak tuan-tuan? Itu sebab Tuan Mahathir kata DAP lah yang menentukan kedudukan dia sebagai Perdana Menteri. Kenapa agak-agaknya tuan-tuan DAP nak sangat Mahathir menjadi Perdana Menteri bukan Anwar Ibrahim? Sebab dia yakin dengan kedudukan PPBM ataupun Bersatu yang hanya ada 13 kursi, maka tuan-tuan DAP boleh cengkam telur Mahathir. Betul tak? Anwar Ibrahim ada 51 kursi hari ini. DAP ada 42. Agak-agak tuan-tuan, DAP kena cakap Anwar ke Anwar kena dengar cakap DAP? DAP lah kena dengar cakap Anwar. Betul tak tuan? Tapi hari ini, bila PPBM jadi Perdana Menteri, dia ada 13 kursi, DAP ada 42 kursi, siapa dengar cakap siapa? Nampak tuan-tuan? Memang Perdana Menteri kita Melayu. Tetapi saudara, bila dia jadi Perdana Menteri, habis semua hilang hak Melayu. Satu persatu hilang. Dan kita lihat, daripada hak istimewa Melayu ini sudah bertukar menjadi hak istimewa DAP. Yang Dato' Sri Najib bagi, kalau tidak kita menang, kita bagi RM2,000 BRIM, betul? Jumlah akan naik pergi ke 9 juta orang, betul? Bila dia menang je tuan-tuan, dia terus potong BRIM. Jumlahnya dikurangkan dan penerima BRIM sudah tinggal 4 juta orang. Bila Lim Guan Eng membentangkan belanjawan, apa Lim Guan Eng cakap? Saudara,
tahun ini 2019 jumlah penerima BIM daripada zaman BN 7.2 juta sudah turun tinggal 2 juta. Dan Tuan Mahathir kata kita akan kurangkan penerima BRIM dan jumlah BRIM sedikit demi sedikit sehingga akhirnya kita akan hapuskan. Kenapa nak kena hapuskan? Dia kata Melayu jangan malas. Nak duit kena kerja. Tuan-tuan, orang Melayu dia cakap jangan malas, nak duit kena kerja. Tapi saya nak tanya, anak dia dapat kontrak daripada kerajaan, kerja tak kerja? Tiga hari lepas menang pilihan raya, apa berlaku tuan-tuan? Tiga hari lepas menang pilihan raya, syarikat milik pemegang saham dia ialah Muklis Mahathir dan isteri dia. Diuruskan syarikat Ofcom ni oleh apa ni, Mohsani Mahathir, abang kepada Muklis. Tuan-tuan, dia dapat tuan-tuan kontrak berjuta ringgit daripada sebuah syarikat yang bernama Telekom Malaysia Berhad. Telekom Malaysia ni anak syarikat kerajaan ke bukan? Tuan-tuan, Telekom ni anak syarikat kerajaan ke bukan? GLC kerajaan. Boleh ke bapa Perdana Menteri anak dapat projek daripada kerajaan, daripada syarikat GLC? Boleh tak boleh? Tak boleh, ini salah guna kuasa. Tiga bulan lepas tu, apa jadi? Selama hari ini Petronas dan ada sedikit Shell membekalkan minyak ni, polisnya kereta, SPR-nya kereta. Ini semua tuan-tuan yang bekalkan dia Petronas. Ada sedikit Shell bekal. Saya dulu pegawai kerajaan, Yusabi, pengarah komunikasi Kementerian Kewangan, dapat kereta kerajaan. Kad minyak saya ni tuan-tuan, kad minyak Petronas. Maknanya kalau kita nak isi minyak, kita kena isi minyak di mana? Di Petronas. Tiga bulan mereka memerintah tuan-tuan, semua menteri-menteri kayu daripada DAP ni saudara, tutup mata. Anwar Ibrahim yang dulu duk main isu kata Mahathir ni bapa perompak. Kalau Mahathir bukan bapa perompak, Anwar kata mana mungkin anak dia Mirzan Mahathir mampu membeli sebuah syarikat Arab iaitu San Miguel di Filipina. Ini ayat Anwar Ibrahim, betul tak tu? Hari ini bila Mahathir tuan-tuan dalam mesyuarat kabinet, dia bagi projek membekalkan minyak, petrol dan diesel kerajaan bagi kepada Petron. Petron ni saudara, dia punya syarikat induknya di mana? Di Filipina. Siapa board of director dia? Mirzan Mahathir. Saya nak tanya Anwar Ibrahim, ada Anwar Ibrahim bising sikit pun? Ada. Ada Lim Guan Eng bercakap sepatah pun? Ada. Ada Manogaran bercakap sepatah pun? Ada tak ada? Tak ada. Ini semalam Lim Kisiang sibuk tulis apa? Dia kata kalau kita pilih Ramli tidak boleh cakap, tak boleh tegur tentang 1MDB. 1MDB itu berbapak kau. Ini dah bulan berapa? Bulan 8. Satu pun tuan-tuan, satu pun pendakwaan tidak dilakukan ke atas Datuk Seri Najib Tun Razak yang kononnya telah mencuri duit 1MDB 2.6 bilion. Ada tak ada? Tak ada. Yang ada digunakan apa? Amlah. Kenapa amlah? Sebabnya tuan-tuan, bila duit masuk, setiap transaksi duit masuk. Datuk Seri Najib bila nak dapat berderma daripada Saudi Arabia, dia telah mengemukakan permohonan kepada Bank Negara. Dan dia telah mengarahkan Governor Bank Negara Tan Sri Zeti untuk menguruskan kemasukan duit tersebut, sumbangan tersebut. Tan Sri Zeti keluarkan 3 hingga 4 keping surat kebenaran. Kalau dah Bank Negara keluarkan surat kebenaran, boleh tak guna amlah untuk dakwa Datuk Seri Najib? Boleh tak boleh? Tak boleh. Sebab dia bawa masuk duit melalui kerajaan, melalui authority. Betul tak tuan? Tapi tuan-tuan, dia nak tunjukkan Datuk Seri Najib ni seolah-olah bersalah. Apa dia buat? Dia dakwa Datuk Seri Najib di bawah amlah. Kenapa dia guna amlah? Sedangkan Datuk Seri Najib, tuan-tuan, dituduh mencuri duit 1MDB. Tanya abang-abang polis. Kesalahan mencuri ialah di bawah penal code, di bawah kanun acara jenayah. Bila nak dakwa seseorang di bawah kanun acara jenayah, kita kena ada bukti.
Kita kena siasat. Dah selesai siasat, bukti cukup, hantar kepada Peguam Negara. Peguam Negara akan semak kertas siasatan. Kalau dia tengok kes ini boleh menang, baru dia lakukan pendakwaan. Tuan-tuan, Dato' Sri Najib 39 pertuduhan, tuan-tuan. Bila nak tuduh, tuan-tuan, kertas siasatan pun tak ada. Kertas siasatan tak ada. Dia dakwa juga. Dia dakwa juga. Lepas dakwa, tuan-tuan, besok baru dia panggil pergi ke AMLA, baru tanya pasal duit 1MDB ni. Tuan-tuan, maknanya dakwa dulu, siasat kemudian. Ini, tuan-tuan, memang law of the jungle. Saya nak beritahu tuan-tuan, kenapa dia gunakan AMLA? Sebab AMLA ni dia terbalik. Dia tak macam kanun acara jenayah. Sama jugalah bila DOJ dulu. Bila mana Mahathir menyumbang lebih kurang 10 juta ringgit ke US dollar kepada yayasan Clinton. Clinton masa tu nak lawan dengan Donald Trump. Dia gunakan sahabat baik dia, Peguam Negara Amerika ketika itu. Apa berlaku, tuan-tuan? Mereka telah mendakwa 4 individu di bawah apa yang dipanggil sebagai Kleptokrasi Act. So Mahathir dengan rakan-rakan sekutunya dok sebut kripto, kripto, kripto. Eh, kepala otak dia tahu ke apa maksud Kleptokrasi Act ni? Kleptokrasi Act ni, tuan-tuan, dia sama macam AMLA. Dia terbalik. Sedangkan DOJ kata Lau Tejo ataupun Jolo, Kadir Marukubaisi, Muhammad Al-Badawi telah mencuri duit 1MDB. Betul tak, tuan? Tapi kenapa tak dakwa di bawah panel court? Ni abang-abang polis semua ni tahu. Orang mencuri patut dakwa di bawah panel court. Bila tak ada bukti, tuan-tuan, kenapa tak ada bukti? Sebab dia hanya bertindak berdasarkan laporan polis yang dibuat oleh dua manusia. Siapa dia? Pertama ialah ni Khairuddin Abu Hassan, suami kepada Umi Aida. Orang kenali dia sebagai Dan Botok. Nombor dua ialah Matthias Chang, bekas kursus politik kepada Tun Mahathir. Dua orang ni pergi merata dunia buat report polis. Dan dia dapat information daripada mana, tuan-tuan? Dia dapat maklumat daripada mana? Dia dapat maklumat daripada Sarawak Report. Nama Sarawak Report, tetapi portal itu, tuan-tuan, dimiliki oleh seorang warga, warga Britain yang bernama Claire Castle Brown. Claire Castle Brown ini dapat maklumat daripada mana? Dia beli, tapi dia tak bayar. Dia beli daripada seorang warga Austria yang pernah bekerja dengan Petro Saudi, di mana 1MDB ada usaha sama dengan Petro Saudi membuat cari gali minyak di Turkmenistan dan juga di Argentina. Saya nak beritahu tuan-tuan, ketika ditahan oleh pihak berkuasa Bangkok ataupun Thailand, pada ketika itu saudara Andre Xavier Justo, seorang lelaki berwarga Austria ini, telah memaklumkan bahawa maklumat yang dia jual, dia curi daripada Petro Saudi, satu hard disk dalam tu mengandungi email antara 1MDB dengan Petro Saudi. Dia jual email itu kepada Claire Castle Brown, dan Claire ini dah tak bayar, dia pergi hantar email ini kepada pekerja dia di London, dan pekerja dia ini telah ubah suai kandungan email. Faham tak maksud dia? Maksud dia, mungkin 1MDB beritahu kami akan sampai hari Jumaat jam 3 petang. Dia hantar email. Sampai dekat Claire, email tu bukan kami akan sampai jam 3 petang. Dia tukar isi kandung, tempered. Maknanya tindakan yang diambil, tuan-tuan, tindakan yang diambil adalah berdasarkan maklumat palsu. Itu sebab DOJ, itu sebab Amerika tak boleh dakwa 4 individu ini di bawah kanun acara jenayah. Dia kena guna Kleptokrasi Act. Kenapa? Kerana di bawah Kleptokrasi Act, harta sesiapa boleh dibekukan, boleh dirampas, tuan-tuan, boleh dirampas. Kemudian bila bicara, orang yang kena tuduh itu kena buktikan di mahkamah dia dapat duit untuk beli harta itu daripada sumber yang halal, bukan daripada sumber yang haram. Ada terbalik. Samalah juga dengan AMLA. Ini besok dia akan dakwa Datuk Seri Aziz
Rahim tuan-tuan, bekas pengurusi tabung haji di Daud. Dia guna amlah. Sebab apa? Tak ada bukti. Dia dakwa dia bawa amlah. Amlah ni sesara, sesiapa pun boleh kena amlah. Duit masuk akaun kamu, dia orang kata duit ini datangnya daripada sumber yang diragui. Dia terus boleh, dia boleh bekukan akaun kita. Sampaikan anak, bukan anak tuan-tuan, anak Dato' Sri Najib semualah akaun dia orang kena beku. Cucu dia Adam usia baru berapa bulan, 10 bulan pun akaun kena beku tuan-tuan. Mana datang keadilan, mana datang logik? Saya nak beritahu tuan-tuan, kenapa mereka tak berani? Sekarang dah 8 bulan mereka dah ada kuasa, betul tak tu? Boleh tak dia dakwa Dato' Sri Najib telah mencuri duit 1MDB 2.6 million? Boleh tak boleh? Boleh. Boleh, tapi disebabkan tidak ada bukti, maka dia tak boleh dakwa di bawah kanun acara jenayah. Dia gunakan amlah, samalah dengan DOJ. Sepatutnya bulan 3 tahun lepas pembicaraan dimulakan. Sebab apa pembicaraan patut dimulakan? Sebab tuan-tuan, DOJ sudah pun membuat pengumuman akan samar sivil Lau Tek Jo, Kadir Malkubaisin, Muhammad Abadawi. Bila dia buat pengumuman? 2016. Tapi tak bicara sampai 2018. 2018 bila nak bicara tuan-tuan, tuan-tuan, satu benda yang pelik berlaku. Biasa bila orang kena dakwa ni, macam Anwar Ibrahim kena dakwa sebagai seorang peliwat, betul? Dia liwat Saiful. Bila nak bicara je, dia cakap nenek dia sakit, dia minta MC lepas. Bila nak bicara je, atuk dia pula mati. Bila nak bicara, tuan-tuan, berapa kali Anwar Ibrahim tangguh pembicaraan? 66 kali. Saya tak pernah dengar lah orang tangguh pembicaraan sampai 66 kali. Itu pun cakap kita ni zalim. Saya nak beritahu saudara, bila DOJ nak bicarakan tiga orang ni bulan 3 itu hari, tiba-tiba DOJ yang minta supaya ditangguhkan. Dia yang minta tangguh. Sebab apa? Dia minta tangguh 6 bulan. Kenapa 6 bulan tuan-tuan? 6 bulan dia tahu kita sudah selesai pilihan raya. Bila September sepatutnya dibicarakan tuan-tuan. Sesedara, kalau kerajaan sudah berubah, Perdana Menteri dah tukar kepada Mamak Bendahara. Kenal Mamak Bendahara? Mamak Bendahara dalam bahasa Melayu Istana Lama maksud dia Pakcik Perdana Menteri. Ha, jangan ingat saya panggil dia Mamak. Saya pun ada sikit-sikit dalam mamak tuan-tuan. Bukan nak menghina orang tua ni. Memang dia mamak benar, pakcik Perdana Menteri. Saya panggil dia pakcik lagi okey. Kalau saya panggil dia atuk lagi teruk. Saya nak beritahu tuan-tuan, realiti dia sesetara. Kalaulah didapati tiga individu ni tak bersalah, boleh tak kita tukar balik kerajaan? Boleh? Boleh. Tak boleh. Tak boleh. Sekarang ni lagi parah tuan-tuan, bila mana DOJ memutuskan mereka tidak mahu lagi menuntut kapal Equanimity. Apa jadi? Sesedara, tak malu ke keadaan Malaysia hari ni? Saya nak beritahu tuan-tuan, mereka minta tangguh. Saya nak beritahu apa yang DOJ nak. DOJ nak merampas 17 aset, antaranya kapal Equanimity, antaranya jet peribadi yang ditahan oleh pihak berkuasa Singapura, antaranya rumah di Beverly Hills di Amerika, antaranya lukisan-lukisan Picasso, antaranya apa lagi? Rantai barang kemas dan sebagainya. 17 barang. Tuan-tuan, sampai sekarang tak mula bicara, tiba-tiba DOJ gugurkan permohonan nak merampas benda ni. Dan yang lagi kita terkejut tuan-tuan, bila mana pihak berkuasa Indonesia menahan kapal ini. Peguam Jolo telah bawa perkara ini ke Mahkamah Indonesia. Mahkamah Indonesia memutuskan bahawa penahanan kapal Equanimity tidak sah. Dan kapal itu bukan milik 1MDB. Malu tuan-tuan kita. Tetapi yang mengejutkan apa yang berlaku. Tiba-tiba kapal yang nak dirampas di DOJ Amerika ini diserahkan pada Malaysia. Diserah pada Malaysia. Tiba-tiba landing kat Malaysia.
Eh, apa hak Malaysia nak rampas kapal ini? Ini barang kes, betul tak tu? Cuba tanya dengan abang polis itu tuan. Boleh tak barang kes dilupuskan sebelum kes dibicarakan? Saya baru 2-3 hari sudah masuk lokap, handphone saya kena rampas. Handphone saya pun sampai sekarang tak dilepaskan, betul tak tu? Yang lebih mengejutkan kita, bila kapal ini sampai ke Malaysia, Tuan Mahathir kata kita kena cepat jual kapal ini. Sebab kos maintenance kapal ni 21 juta sebulan. Tuan-tuan, tanyalah dengan abang-abang polis ni. Baik custom ke, polis ke, atau JPJ ke, bila dia rampas kereta kita, ada pun ada tukarkan minyak hitam, tukarkan tayar yang botak. Ada tak ada? Ada. Eh, kita rakyat Malaysia bukan bodoh. Betul tak? Semenjak bila barang rampasan nak diservis? Tuk-tuk tiba-tiba muncul di mana? Muncul di mana tuan-tuan? Di Langkawi. Bila ditanya dengan atuk, apa atuk cakap? Atuk kata kapal ini perlu dibawa bersiar 2-3 hari sekali supaya keritip tidak melekat di badan kapal. Allahu Akbar. Saya duk ingat, dia ingat kita ni semua lembu tuan-tuan. Saudara, barang kes nak dihapuskan, maknanya rakyat Malaysia tidak akan tahu sama ada Lau Tek Jo, Kadir Malkubasi, Muhammad Abdawi betul mencuri duit YMDB atau tidak. Macam mana kita nak tahu barang kes dilupuskan? Tanya abang polis, dia orang lagi tahu bab undang-undang. Tuan-tuan, inilah manusia-manusia yang memerintah kita hari ini. Saya nak beritahu saudara, sepuluh bangunan MARA hari ini bukan hanya itu saja yang telah hilang. Sebelum ini peruntukan untuk MARA jahanam tuan-tuan. Peruntukan untuk MRSM jahanam tuan-tuan. Semua dikurangkan. Peruntukan untuk UITM dikurangkan. Sehinggakan beberapa hari sudah tuan-tuan, UITM di bawah Intikma terpaksa menutup dia punya perkhidmatan hospitality. Pernah dengar tak hotel UITM Intikma, Intikma Resort dan sebagainya? Habis semua ditutup tuan-tuan. 100 lagi orang diberhentikan. Sedangkan apa yang dia janji dia tunailah. Dia tunailah. Janji dia ada 60. 10 janji dia kata 100 hari pertama kita akan laksanakan. Satu pun tak ada, semuanya lencun kena gencin. Lepas 100 hari dia buat satu. Apa dah? Dia hapuskan GST. Orang pun tepuk tangan, GST dah hapus. Rupa-rupanya dia umumkan kita akan laksanakan balik SST. Apa jadi? Pertamanya tuan-tuan, pendapatan tambahan. Saya nak beritahu saudara, 2017 dibandingkan dengan zaman SST. SST last kali kita laksanakan 2015, tapi 3 bulan tadi. Jadi saya ambil 2014. Berapa pendapatan kita hasil SST? 18 bilion. Berapa pendapatan kita hasil GST 2017? 44.3 bilion. Berapa beza? 26.3 bilion. Satu tahun biasanya peningkatan. Daripada tahun 2016 ke 2017, peningkatan 3.9 bilion. Maknanya saudara, kurang-kurang negara hilang 30 bilion. Bila 30 bilion tuan-tuan hilang, apa dia orang buat? Dia buang dulu pekerja-pekerja kontrak. Kaki tangan kerajaan kena buang. Betul tak tuan? Betul tak tuan? Dia kena buang ni orang apa? Orang apa tuan-tuan? Lu fikirlah sendiri bak kata Nabi. Lepas buang tuan-tuan, apa lagi dia buat? Dia buang lagi. Bukan setakat keliling rakyat satu Malaysia dia tutup tuan-tuan. Kalau ada logo satu Malaysia yang itu pun dia buang juga. Sebab bila bawa turun logo ni, setiap logo ni tuan-tuan, kroni dia dapat 18,000 lebih. Ini cara dia buat duit untuk dia punya kawan-kawan. Kalau ada kawan sebelah tak dapat, minta maaf. Bolehlah try mohon. Setiap satu turun tu 18,000 lebih. Sedangkan itu tak apa lagi. Bila laksana ni tuan-tuan, dalam negara hilang pendapatan 30 juta.
Negara ni lah pendapatan 30 juta. Cukai yang orang nak bayar tahun lepas. Patutnya kita, diorang minta claim balik. Tahun ni baru claim. Kan? Duit yang patutnya 3 bulan dia bagi free tax. 3 bulan tak ada tax. Itu pun dah lebih 12 bilion. Campur hilang lagi 30 bilion setahun. Tuan-tuan, habis jahanam ekonomi. Ini sebab mereka tak cekap. Bukan pasal kita tinggalkan hutang. Hutang yang kita tinggalkan tuan-tuan sangat rendah. 6.8 bilion tahun 2017. Ini dinyatakan oleh bank negara sendiri. Mahathir ke Lingguan Eng nak menipu kata hutang 1 trilion. Tuan-tuan, kita nak dengar Mahathir punya cakap ke dengar bank negara punya cakap? Kita kena dengar bank negara. World Bank pun cakap hutang Malaysia 686.8 bilion. Kenapa boleh jadi 1 trilion? Macam kita beli kereta lah tuan-tuan. Kita beli kereta Toyota Camry harga 148,000. Bila orang tanya kita, kita memang ambil loan 9 tahun. Kalau campur dengan interest 9 tahun, 200,000. Kalau orang tanya kita, kau beli kereta ni berapa harga? Tuan-tuan akan jawab 148 ke? Tuan-tuan akan kira sekali dengan interest 9 tahun. Jawab 148 ke? Jawab 200,000. 148 lah itu harganya. Tetapi bila dia buat pengumuman, nak tunjuk buruk sangat kita ni, apa dia buat? Dia campur dengan interest. Interest kita pula tu sampai 2043. Dia campur semua sekali. Tuan-tuan, masa bila pula bila tukar kerajaan, semua hutang kena lansai itu jam juga. Kita kena bodoh bulat-bulat ke tuan-tuan? Saya nak beritahu tuan-tuan, tahun ini belanjawan lebih 35 bilion. Sepatutnya bila dia minta duit lebih daripada rakyat, dia kena bagi lebih kepada rakyat. Betul tak? Tapi dah lah dia tak bagi lebih pada rakyat. Brim daripada patutnya lebih kurang dalam RM2,000 ataupun RM1,200 asal dia. 7.2 juta orang dapat. Tahun ni tinggal 2 juta orang dapat. Ada lagi bantuan persekolahan satu Malaysia ada? Ada siapa dapat? Satu orang anak dulu dapat RM100. Ada? Ada dapat? Dapat? Betul. RM100 yang dulu bantuan raya satu Malaysia. Alhamdulillah. Bantuan untuk matrikulasi ada? Tak ada. RM250. Voucher buku. Tak ada tuan-tuan. Bantuan untuk nelayan. Saya nak beritahu tuan-tuan, zaman Barisan Nasional apa dia bantu nelayan ni? Pertama sekali 1MDB bagi enjin motorboat. Mardi melalui program Satu Azam kita bagi motorboat. Itu pun ada nelayan yang jual sekali dengan motorboat boleh jual. Yang tak jual, alhamdulillah, dia pergi tangkap ikan tengah laut. Dapat ikan, tak nak berbalik pun ada juga. Sehinggakan kerajaan terpaksa bagi subsidi mendaratkan ikan. Dia pergi tangkap ikan, mendaratkan ikan, dapat subsidi. Dulu kita bagi subsidi petrol, betul lah, diesel. Lepas tu kita tukar, kita bagi bantuan bulanan. Sekarang ni bantuan bulanan kepada nelayan, dapat tak dapat? Tak ada lah tuan-tuan. Tak ada. Saya nak beritahu saudara. Kita bagi bantuan kepada penduri getah. Ada penduri getah dalam ni? Ada? Tak ada semua. Apa ni, kelapa sawit kan? Penduri getah, bulan 11, bulan 12, bulan 1, boleh penduri tak? Tak boleh. Jadi macam mana kita bantu dia tuan-tuan? Kita bantu dia, kita bagi bantuan musim terkujuh. RM200, RM200, RM200. Bila bagi kat penduri getah, kita punya pesawat padi pula. Dia kata dengan Datuk Seri Najib, Datuk Seri, kami pun manusia juga. Kita dah tanam padi ni, nak kena tunggu 3 bulan baru dapat hasil. Kami nak makan apa? Maka Datuk Seri Najib mulai 2018, kita bagi bantuan sementara menunggu hasil tuayan. RM200. Banyak lagi bantuan-bantuan kita bagi. Ini antara beberapa yang saya boleh sebut pada malam ni. Dahlah janji tak ditunaikan tuan-tuan. Sesedara, kecuali janji SST yang menghilangkan pendapatan negara, yang menyebabkan kos sara hidup rakyat meningkat kerana kadar SST lebih tinggi daripada GST, yang menyebabkan kadar inflasi meningkat, yang menyebabkan sesedara peniaga-peniaga yang dulu dah tak boleh tipu kerana kita dah laksanakan GST,
tiba-tiba boleh menipu balik, tuan-tuan. Ha? Dia boleh tipu balik. Tuan-tuan pun tahulah, kebanyakan peniaga yang menipu ni DAP. Tuan-tuan, apa jadi sebenarnya? Itu sebab rakyat malah. Rakyat malah bukan kerana janji tak ditunaikan saja. Rakyat malah bukan setakat semua yang Dato' Sri Najib dah bagi, dia tarik balik. Betul tak? Hari ini rakyat sudah mula marah, tuan-tuan. Agama Islam diperlekeh. Kedudukan hak istimewa orang Melayu sudah lama. Kita 61 tahun, semua orang boleh cari makan, tuan-tuan. Ini saya nak beritahu. Ada orang tak nampak bila mereka buat open tender. Tuan-tuan, ramai orang suka open tender. Tapi saya nak beritahu, saudara, apa maksud open tender. Bawah BN, saudara, kontrak yang paling rendah, 200 ribu ke bawah, kita bagi kat Bumi Putera saja. Ini sebahagian daripada apa yang dipanggil sebagai affirmative action. Kerana antara terjadinya peristiwa 13 Mei, ialah kerana apabila jurang perbezaan pendapatan peribumi dengan kaum Cina khususnya. Jauh beza, tuan-tuan. Sebelum peristiwa 13 Mei, ekuiti orang Melayu cuma 2.33%. Maksudnya, kalau negara ni nilai dia RM1, orang Melayu punya hak 2.33 sen, tak sampai 5 sen. Tak sampai pun 5 sen. Jadi bila Tun Razak, Alayarham Tun Razak, dia melancarkan dasar ekonomi baru, kita bagi sedikit kelebihan kepada orang Melayu. Antaranya, bila kita masuk tender untuk projek 200 ribu ke bawah, hanya untuk Bumi Putera, orang Melayu dan Bumi Putera Sabah-Sabah. Apa kelebihannya? Kelebihan dia, tuan-tuan, kalaulah orang Melayu dapat projek buat rumah, dia nak beli tiles ni, dia beli kat siapa, tuan-tuan? Dia beli kat siapa? Dia beli kat Cina. Dia nak buat ni, batu ni, dia beli kat siapa, tuan-tuan? Dia beli kat Cina. Dia nak beli simen, dia beli kat Cina. Dia nak beli pasir, dia beli Cina. Dia nak beli barang-barang paku segala macam, hardware, dia beli kat Cina. Semua dia beli kat Cina. Kalau orang Melayu kelas F dapat kontrak buat jalan, kurang-kurang, tuan-tuan, kerja buat jalan ni mesti dapat kepakaran orang India. Betul tak? Maka orang Melayu boleh cari makan, orang India boleh cari makan, orang Cina pun boleh cari makan. Tapi kalau open tender, tuan-tuan agak boleh tak orang Melayu dan orang India bersaing dengan kontraktor Cina yang boleh dapat harga barang lebih murah daripada sahabat dia yang jual tas, yang jual simen, yang jual pasir, yang jadi toke kuari, yang jadi toke hawe, semua benda. Boleh tak orang Melayu dan India bersaing untuk menang tender, letak harga lebih murah daripada toke-toke kontraktor Cina? Boleh? Tak boleh. Yang ini kena faham kenapa ada bab tertentu. Kita ada apa yang dipanggil dalam bahasa Malaysia, bahasa Melayu, bahasa Inggeris, positive discrimination. Ini kena faham. Bukan kita nak anyaya. Dan alhamdulillah, walaupun target dia supaya Bumi Putera capai 30%, hak milik equity ekonomi Bumi Putera ni, walaupun tak capai, maklumlah ada orang Melayu ni yang jadi Alibaba, betul tak? Ada yang dapat projek desa, betul tak? Tapi sekurang-kurangnya, tuan-tuan, bila Tun Razak buat ini ekuiti Melayu 2.33%, bila anak dia berhenti jadi Perdana Menteri, ekuiti Melayu telah meningkat 10 kali ganda kepada 23%. Salah satu sebab kenapa kita gagal ialah ketika Mamak Bendahara menjadi Perdana Menteri 22 tahun, ekuiti Melayu ketika itu 18%. Lepas 22 tahun dia jadi Perdana Menteri, ekuiti Melayu masih lagi 18% lebih. Tak sampai pun 19%. Ha. Sebab apa? Sebab yang dia kayakan, tuan-tuan, kroni-kroni dia. Think Peking, Tan Sri Arumugam, Robert Kwok, siapa lagi? Ananda Krishnan, semua kawan-kawan yang selalu dia bawa naik yes. Ha? Toke-toke ni, tuan-tuan. Yang Melayu yang dapat duduk dalam senarai 10 orang paling kaya cuma Syed Murtaza Al-Bukhari.
Itu pun sekarang dah sakit. Sebab dia suruh set motor beli Proton. Kan? Proton ni saudara dah kita kena belanja 17 bilion. Last kali bila Tun Mahathir pujuk Dato' Sri Najib suruh jual dekat DRB Highcom, syarikat milik Syed Mokhtar. Dato' Najib pun bagilah. Tahulah tuan-tuan, Mahathir ni kalau tak bagi apa jadi? Kena sembelih habis. Betul lah. Maka dia bagi kat Syed Mokhtar. Bagi kat Syed Mokhtar, syarikat Syed Mokhtar yang kuat kukuh DRB Highcom. Akhirnya jadi hancur juga. Last kali datang minta tolong dengan kerajaan nak pinjam 1.5 bilion. Mula-mula pinjam 3 bilion. Last sekali Dato' Sri Najib luluskan, kita bagi pinjam 1 bilion, 1.5 bilion. Tapi dengan syarat, dia kena cari rakan strategi. Ha, itu yang sekarang ni dia berpakat dengan ini. Ha, ini lepas ni saya boleh ulas, insyaAllah. Jadi tuan-tuan, kalau kita lihat hari ini kedudukan bahasa Malaysia sebagai bahasa kebangsaan, adakah mereka hormati? Tidak juga. Kenapa saya kata tidak? Kita lihat hari ini press conference dibuat oleh Kula Sigaran dalam bahasa Tamil. Ha? Press statement dibuat oleh Lim Guan Eng dalam bahasa Cina. Tuan-tuan, mana datang hormat? Bagaimana pula dengan kedudukan Raja-Raja Melayu di bawah pemerintahan Pakatan Harapan? Tuan-tuan, tak pernah dalam sejarah yang di-Pertuan Agong letak jawatan. Tak pernah. Ada? Pernah dengar? Ada? Baru 2 tahun letak jawatan? Ada? Tak ada. Tuan-tuan, tak ada. Saya nak beritahu tuan-tuan, tidak pernah ada. Kita ingat pelabur je lari. Rupanya Agong pun lari juga. Apa punca Agong kecil hati? Ini saya nak beritahu malam. Saya nak dedahkan kepada orang Koyang 2 dan 3 supaya boleh diberitahu pada dunia. Agong kecil hati bila mana dia tak bersetuju dengan perlantikan Tommy Thomas. Kenapa dia tak setuju? Bukan setakat kerana Tommy Thomas ni seorang Kristian. Tidak. Agong tak setuju kerana Tommy Thomas ialah peguam kepada Cimpin. Tahu tak Cimpin? Saya rasa ramai di antara tuan-tuan merupakan askar Melayu dulu. Betul? Ada askar Melayu yang katakan sikit? Tuan-tuan, peguam kepada ketua komunis Melaya jadi peguam negara. Macam mana? Keduanya, dia juga peguam kepada Lim Guan Eng dalam kes rasuah Lim Guan Eng, tuan-tuan. Menerima sokongan daripada Pang Lee Kun, dia dapat sebuah banglo harga pasaran 4.7 juta ringgit. Dia dapat below market price, bawah harga pasaran 2.8 juta saja. Itu sebab dia kena dakwa. Tapi bila diorang ada kuasa, tuan-tuan, semua habis buku. Saya nak beritahu saudara-saudara apa berlaku. Pertamanya tuan-tuan, Malaysia ini negara yang mana faham komunis ini haram. Betul? Haram tak haram komunis? Haram. Tapi kalau ada peguam sanggup untuk menjadi peguam kepada ketua komunis Melayu, maknanya suka tak suka, dalam hati dia ada simpati, dalam hati dia ada sedikit dia punya kepercayaan kepada ideologi komunis. Betul? Orang macam ni kita angkat menjadi peguam negara. Kenapa yang di-Pertuan Agong ni tuan-tuan tak nak Tommy Thomas? Sebab kalau bagi pada Tommy Thomas jadi peguam negara, dia ada 3 kuasa besar. Pertama, dia ada kuasa untuk mendakwa sesiapa saja. Itu yang Dato' Najib. Dulu dah disiasat di bawah SRC, tidak ada kes. Peguam negara lama cakap tak ada kes. Bila datang Tommy Thomas, ada kes. Kes yang melibatkan Dato' Zahid Hamidi. Zahid Hamidi menerima sumbangan, tuan-tuan, daripada siapa? Dia terima sumbangan daripada Data Sonic dan juga MyEasy. Yang peliknya tuan-tuan, orang yang bagi sumbangan, kononnya bagi rasuah lah sebab dia tak cakap sumbangan. Dia dakwa Dato' Zahid menerima rasuah. Orang yang bagi rasuah tak kena panggil pun, tak kena siasat pun. Sedangkan dalam kes Lim Guan Eng, Pang Lee Kun, seorang wanita yang ada urusan dengan kerajaan negeri di mana Lim Guan Eng menjadi ketua menteri, tuan-tuan, dia didakwa kerana bagi rasuah, Lim Guan Eng didakwa kerana terima rasuah. Betul tak tu? Kenapa? Apa ni?
Toke Syarikat Data Sonic dan juga Toke Syarikat Mak Iji tak didakwa. Adakah kerana dia abang ipar kepada Mahathir Mohamad, Jeneral Tajni Hasim Ali? Tuan-tuan, ini tak betul. Dan bila kita bangkitkan perkara ini, bagaimana orang yang bagi rasuah tak didakwa, tak dipanggil, tak disiasat? Tuan-tuan tahu apa yang SPRM cakap? SPRM kata, tak apa, kita dakwa dulu, kita siasat kemudian. Eh tuan-tuan, mana kita nak letak kemaluan kita? Kalau dunia luar tahu, Malaysia ni mengamalkan undang-undang law of the jungle, tuan-tuan. Boleh dakwa dulu, siasat kemudian. Allah, tuan-tuan, besar kemaluan tuan-tuan. Malu. Nombor dua, apa kuasa? Peguam negara. Peguam negara ada kuasa sesedang. Peguam negara mempunyai kuasa untuk menggugurkan semua kes yang dia suka. Itu sebab bila dia jadi peguam negara, nombor satu, kes seorang timbalan menteri yang jaga MARA. Tuan-tuan tahu siapa nama dia? Yang jaga MARA, jaga Melayu punya hal ni, dia serah kat Sibar Rasa Rahsia. Peguam Anwar Ibrahim. Kes Akta Hasutan Sibar Rasa Rahsia digugurkan. Kes SKMM Sibar Rasa Rahsia digugurkan. Kes Eric Thompson baru ni dilantik pula, naik pangkat lagi, digugurkan. Kes Akta Hasutan. Kes yang melibatkan Tamrin Ghaffar digugurkan. Kes yang melibatkan Hassan Karim digugurkan. Kes yang melibatkan Tony Puak digugurkan. Pang Lee Kun digugurkan. Lim Guan Eng digugurkan. Yang geng Pakatan Harapan kena dakwa, semua gugur. Yang kita tak ada kes, semua kena dakwa. Yang ketiga, kuasa yang ada pada Tommy Thomas. Dia boleh mendakwa mana-mana Raja Melayu yang di-Pertuan Negeri dan yang di-Pertuan Agung di Mahkamah Khas yang diwujudkan oleh Mamak Bendara tahun 1990. Ini yang paling bahaya, tuan-tuan. Agung pun boleh diheret ke mahkamah. Siapa yang boleh heret dia? Ni, peguam negara. Kes yang melibatkan Lim Guan Eng ini, dia ada 60 orang saksi. 25 orang saksi sudah dipanggil. Ada lagi 35. Peguam negara dah belah dia. Ketua Hakim Negara pun dah belah dia. Tuan-tuan, Ketua Hakim Negara tahu tak? Ketua Hakim Negara, baik-baik dia memerintah, tuan-tuan, dia arahkan Ketua Hakim Negara kita letak jawatan. Ingat lagi, lantik siapa? Dia lantik orang yang paling benci Islam. Siapa dia? Tan Sri Richard Malanjun. Tuan-tuan, saya sebut nama ni satu persatu, betul tak, tuan? Tuan-tuan dengar-dengar ni. Kalau saya cakap ni tak betul, dah lama dia sumbat saya lokap. Itu hari saya sebut yang kena lokap ni sebab apa? Sebab saya sebut Mahathir terlibat melindungi orang yang telah membunuh adik. Sebab apa saya cakap macam tu? Sebab dah ada 4 orang kena tangkap kerana cubaan membunuh. Di bawah Seksyen 307, cubaan membunuh, dia dah kena tangkap. Tiba-tiba bila adik meninggal dunia, dia kena dakwa 307, cubaan membunuh, sebab adik masih kritikal di IGN. Tapi bila adik dah mati, tuan-tuan, dah meninggal dunia, patutnya daripada cubaan membunuh ditukar kepada 302 kerana kesesaan, iaitu membunuh. Betul tak tu? Boleh tanya dengan abang polis. Tapi apa dia buat? Apa dia buat, tuan-tuan? Dia buat inquest. Dia buat inquest. Nak panggil. Sebab apa? Kita dah dapat. Jangan. Saya ni bekas pengarah komunikasi Kementerian Kewangan. Bos saya Perdana Menteri. Perdana Menteri yang lama lah yang betul. Bukan yang kepala tak betul ni. Kita dapat kawan-kawan kita. Dalam ni semua kawan kita. Itu sebab jangan buat musuh dengan polis ni. Polis yang tak sebelah kita. Beberapa orang je, tuan-tuan. Boleh bilang dengan jari. Saya nak beritahu saudara, sudah kita dah ada memo yang suruh tukar daripada adik mati akibat daripada dipukul, kesan pukulan semua. Dia tukar kononnya adik mati kerana digilis kereta, dilanggar kereta, tuan-tuan. Tak lama lagi akan buka. Baru orang akan tahu saya cakap benar. Itu sebab kita buat laporan polis ke atas Perdana Menteri, Menteri Dalam Negeri dan juga Tony Thomas. Tuan-tuan, Richard Malanjun. Balik pada cerita Richard Malanjun.
Richard Malanjun ialah manusia yang telah mengundi supaya Lina Joy dibenarkan murtad. Orang PAS semua ingat cerita Lina Joy. Ingat tak ingat? Orang UMNO mungkin tak berapa ingat. Orang PAS dah lama memperjuangkan Lina Joy yang nak murtad. Inilah Richard Malanjun. Dan bila mana Indira Gandhi berkahwin dengan seorang lelaki, lelaki itu masuk agama Islam. Lelaki itu telah convert sekali. Dia islamkan 3 orang anak dia. Bila mereka bercerai, tuan-tuan, Richard Malanjun di dalam mahkamah telah memutuskan supaya 3 orang anak Indira Gandhi ini dibatalkan keislamannya. Saya nak tanya tuan-tuan, kalau dah peguam negara orang dia, bekas peguam Ketua Komunis Melaya dan Lim Guan Eng, kalau dah Ketua Hakim Negara pun orang dia, boleh tak mereka ni berlaku adil tuan-tuan? Boleh tak kalau ada isu-isu yang mengakibatkan yang melibatkan orang Islam atau kepentingan Islam, boleh tak Richard Malanjun berlaku adil? Tak boleh. Bila dia dah jadi Ketua Menteri, Ketua Hakim Negara, seperti mana yang diungkapkan oleh VK Lingam dalam video dia. Korek. Ingat lagi video tu. Dia kata hakim boleh diatur. Tuan-tuan, hari ini dah berlaku hakim memang boleh diatur. Kalau tak betul saya, saman saya. Saya bagi bukti hari ini juga. Siapa dia? Hakim yang telah diatur. Hakim yang mendengar kes Lim Guan Eng dan Pang Likut. Nama dia Hakim Hadariah di Mahkamah Pulau Pinang. Bila dia memutuskan, tuan-tuan, dia memutuskan bahawa Lim Guan Eng menang kes ni. Lim Guan Eng bebas. Peguam negara minta supaya dia bebas saja, gugur kes. Tuan-tuan, hakim ni bagi discharge and non-equitable, kalau tak silap saya. Bebas dan lepas. Maksud dia, tak boleh dakwa lagi. Tak boleh dakwa lagi. Maka apa yang berlaku, Mohsin ni orang yang bawa kes ni ke mahkamah. Mohsin telah memohon supaya ada satu pendengaran ke atas judgement yang dibuat, keputusan yang dibuat oleh Hakim Hadariah. Maka bila pergi ke mahkamah, tuan-tuan, mahkamah memutuskan hakim yang akan mendengar semula kes ini ialah Hakim Dato' Abdul Wahab. Tiba-tiba masa bicara, tuan-tuan, hakim ni ditukar. Hakim Hadariah tadi dipanggil untuk jadi hakim. Hakim Hadariah mendengar, tuan-tuan, mendengar kes yang sebelum ini diputuskan oleh dirinya sendiri. Ini apa benda ni, tuan-tuan? Kalau saya cakap tak betul, dah lama diorang sumbat saya dalam penjara, tuan-tuan. Betul tak? Ini berlaku, diorang baru perintah 8 bulan. Agung kita, apa jadi agung kita? Agung kita kecewa. Bila dia tak nak tanda tangan Tommy Thomas ni, apa Mahathir cakap? Mahathir kata, saya tidak akan beri nama lain selain daripada Tommy Thomas. Kita nak lantik Datuk Seri Wan Rosli jadi Menteri Besar. Boleh kita bagi kepada Sultan Ahmad Shah satu nama saja? Tak kena perempang dengan tuanku, dah kira bagus. Betul? Kita akan bagi beberapa nama, betul? Tuanku, atas nasihat Perdana Menteri, tuanku akan pilih siapa yang akan jadi agung. Betul tak betul? Sama jugalah kalau nak melantik peguam negara. Bagilah 2-3 nama. Tapi kalau dia cakap, saya hanya akan hantar satu nama, itu bukan Perdana Menteri menasihat Yang di-Pertuan Agong. Itu dah jadi Perdana Menteri memaksa Yang di-Pertuan Agong. Betul tak betul, tuan-tuan? Betul. Tuan-tuan, sehingga ke tahap bila Yang di-Pertuan Agong tak nak sign, mereka ugut Yang di-Pertuan Agong. Dia ugut. Akhirnya, tuan-tuan, Yang di-Pertuan Agong pun sign. Bila sains saja, tuan-tuan, Hishamuddin Rais mengeluarkan satu tulisan di dalam blog dia. Dia kata, Yang di-Pertuan Agong, ini saya nak sebut pun malu, tuan-tuan, saya minta maaf dulu ya. Dia kata, Yang di-Pertuan Agong kuat berjubur. Tuan-tuan jangan ketawa. Kalau orang askar ni biasa kalau dengar
orang macam ni dah hilang kepala. Syah Mulia Rais, tuan-tuan, lepas tu dia kata apa lagi? Dia kata, tuanku, order bertantan syabu masuk istana. Saya buat report polis. Saya buat report polis. Dia padamkan, tuan-tuan. Dia padamkan dia punya tulisan dekat YouTube, dekat Tukar Tube, dia punya website. Eh, tuan-tuan, kalau padam pun, SKMM kan ada. Takkan tiba-tiba bawa gobin dia turun bodoh. Betul tak? Padamkan pun masih boleh trace. Kita orang tahu. Saya sebelum duduk Kementerian Kewangan, saya duduk di SKM ni, di JASA, di bawah Kementerian Komunikasi dan Multimedia, 7 tahun. Kita boleh trace. You tak boleh tipu. Tanya dengan abang-abang polis. Ha? You fitnah agung, you delete, masih boleh trace. Sakit hati tak agung? Langsung tak ada tindakan. Kemudian apa berlaku? Kadir Jassim. Kadir Jassim buat apa? Kadir Jassim sedara dia ambil perbelanjaan Queen Elizabeth di UK. 257 juta dalam tempoh 16 bulan. Dia buat satu rencana. Dia kata ini perbelanjaan yang dibelanjakan oleh Sultan Muhammad V. Yang di Pertuan Agong Malaysia. Dia kata kita cari duit susah-susah. Tiba-tiba raja-raja ni belanja duit sesuka hati bapak. Tuan-tuan. Saya buat report polis. Bila Kadir Jassim gelabah, tuan-tuan, dia letak jawatan dia sebagai apa? Sebagai ketua komunikasi, ketua unit komunikasi, ketua unit media dan komunikasi Council of Elders, iaitu penasihat kerajaan. Dia letak jawatan. Eh, tuan-tuan, tuan ada fitnah, agung, boleh letak jawatannya. Saudara, akta hak sultan ni patut digunakan pada orang yang menghina kedudukan Islam sebagai agama persekutuan, orang yang menghina hak istimewa orang Melayu, yang menghina bahasa Melayu, yang menghina raja-raja Melayu, dan orang yang mencabar ataupun mempertikaikan kerakyatan yang diberikan kepada orang India dan Cina. Ini tujuan Akta Sultan. Tapi Akta Sultan tak digunakan untuk itu. Akta Sultan, adik saya keluarkan gambar, orang letak punggung dekat TV, ada gambar Mahathir. Terus kena lodok lokap empat malam, tuan-tuan. Adik saya kena reman 4 hari. Bila saya bangkitkan, ini Kadir Jassim sampai sekarang kau tak tangkap. Hisham Mulia Rais kau tak tangkap. Ini Tamrin Ghaffar hina agung kau tak tangkap. Tiba-tiba dia orang buat keputusan, mulai hari ini kita gantung akta hasutan. Baru saya buat report polis pasal Peguam Negara Tommy Thomas dengan Mahathir dan juga Menteri Dalam Negeri. Saya buat report kerana mengesyaki mereka melindungi pembunuh sebenar. Tiba-tiba tuan-tuan, dia buka balik atas hasutan. Itu yang duduk satu malam tu. Tuan-tuan, ini dipanggil law of the jungle. Bila kena kat Pakatan Harapan, semua bebas. Bila kena kat orang kita, undang-undang yang dah dia gantung. Dipanggil apa? Monitorium ke apa benda dah. Sudah digantung, boleh buka balik. Macam mana ni? Saudara, itu sebabnya yang di-Pertuan Agong akhirnya membuat keputusan. Dia balik ke Kelantan. Dia tak nak duduk istana negara. Bila nak angkat sumpah, 4-4-4 setiap apa ni? Setiap parti itu kan mula-mula kan dapat 4-4. Mula-mula dia lantik 4 orang dulu. Lepas tu dia nak lantik menteri daripada setiap parti. Azmin Ali pukul 1 pagi, tuan-tuan, terpaksa pergi jumpa mengadap Duli Yang Maha Mulia Sultan Muhammad. Pujuk Sultan Muhammad balik untuk menyaksikan angkat sumpah. Baru Sultan Muhammad balik. Dia tunggu lagi. Dia kata nak ambil tindakan pada Hisham Mulia Rais, nak ambil tindakan pada apa ni, Kadir Jassim. Langsung tak ada. Last kali dia ambil keputusan, dia bercuti, dia duduk di Singapura. Dia pergi kahwin. Dia buat urusan di sini. Tuan-tuan, ini yang berlaku pada negara kita. Sesuka hati hari ini dia orang hina raja. Tak ada tindakan. Alhamdulillah baru-baru ni pihak polis mengambil tindakan. Tapi dia ambil tindakan pada 3 ekor ikan bilis. Betul tak tu? Apa jadi dengan Kadir Jassim? Kadir Jassim lepas tu dah letak jawatan Ketua Unit Media dan Komunikasi Council of Elders. Naik pangkat jadi Ketua Media dan Komunikasi Jabatan Perdana Menteri. Macam mana tuan-tuan?
Jadi itu sebabnya saudara. Kalau tuan-tuan pada 26 hari bulan ini bagi undi pada DAP, bagi undi pada Pakatan Harapan, daripada 42 kursi, DAP ada 43 kursi. Lagi kuat dia genggam Telur Mahdi. Minta maaflah. Tak ada bahasa lain yang saya boleh cakap untuk bagi tuan-tuan faham. Betul? Kasar memang kasar tuan-tuan. Tapi itu cengkak. Itu sebab orang tua ni suka tak suka, terpaksa ikut saja apa yang DAP nak. Tuan-tuan, takkan kita nak bagi kuasa lagi pada DAP? Tak cukup ke Menteri Kewangan dia bagi kat DAP? Tak cukup ke Menteri Undang-Undang dia bagi kat DAP? Menteri Komunikasi? Tuan-tuan, orang kalau nak pergi serang negara kita, nombor satu dia akan serang kat mana? Stesen televisyen. Betul tak? Sekarang tak payah serang tuan-tuan. Stesen televisyen DAP dah pegang. Timbalan Menteri Pertahanan, orang yang pernah pergi belajar dengan intelijen Singapura. Hari ini DAP juga. Jadi tuan-tuan, apa yang tinggal pada orang Melayu ni? Itu sebab kita kena bangkit. Kita kena pastikan. Itu baru bab pertama. Kenapa kita kena tolak DAP dan Pakatan Harapan pada 26 hari bulan ni. Kedua dia, tuan-tuan ni orang Felda. Orang Felda ni saudara, suka tak suka kena terima hakikat bahawa ada setengah, mungkin generasi kedua Felda, dia sedikit buat kesilapan. Betul? Betul ke tak betul? Kerana saudara, memang lumrah manusia, ni bukan pasal Felda je, lumrah manusia bila mereka dapat sesuatu, mereka nak lebih daripada itu. Bila mereka dapat sesuatu, mereka nak lebih daripada itu. Zaman Datuk Seri Najib ni saudara, dia banyak bagi macam-macam. Saya tak pernah jumpa mana-mana Perdana Menteri ni saudara, sepanjang kita memerintah, yang buat kerja macam Datuk Seri Najib, pagi, petang, siang, malam tuan-tuan. Cuba nak pastikan bahawa golongan the B40, itu sebab golongan peniaga, walaupun ada peniaga-peniaga daripada luar semua happy dengan dia, tapi orang-orang DAP ni, toke-toke ni, bila dia dah tak boleh menipu dengan cukai GST ni, agak-agak tuan-tuan dia suka ke dengan dia? Dia tak suka. Tapi yang pelik, rakyat tak nampak pada ketika tu. Tapi alhamdulillah bagus juga kita kalah ni. Sebab bila kita kalah, barulah rakyat boleh buat comparison mana lebih bagus, atuk yang pernah ada pengalaman 22 tahun ke ataupun Datuk Seri Najib yang baru memerintah 9 tahun. Betul tak betul? Sekarang baru orang hargai, dulu macam-macam dia bagi. Saya masih ingat lagi pada malam pada ketika membentangkan manifesto. Apa janji dia pada orang Felda? Nombor satu, dia janji dia akan bagi kepada warga Felda insentif RM5,000. Betul? Tapi orang Felda ramai yang tak nak. Terutamanya generasi kedua. Kemudian dia kata, dia akan hapuskan hutang Felda Global Venture. Siapa yang ambil, beli saham, hutang, semua hutang tu dihapuskan. Ketiga, dia janji siapa yang ada hutang tanam semula, semua dihapuskan. Tapi nak buat macam mana, tuan-tuan percaya dekat Pakatan Harapan? Bukan yang kat sini lah, yang kat sebelah sana. Dia percaya boleh. Padahal Pakatan Harapan janji nak bagi separuh je hapus. Kita janji nak bagi hapus penuh. Korang tak percaya? Saya nak beritahu tuan-tuan, apa lagi dijanji oleh Datuk Seri Najib? Macam-macam sesuatu. Tapi satu benda yang tuan-tuan mungkin tak perasan, kita dah menang sukan C bulan 11. Patutnya Datuk Seri Najib dah boleh announce pilihan raya bubar parlimen. Kenapa dia tak bubar? Dia tak bubar ni saudara, sebab dia ada janji pada tuan-tuan yang belum ditunaikan. Datuk Seri Najib ni orang, dia kalau boleh apa janji yang dia dah buat, dia nak tunai. Itu sebab dia heret bulan 11 ke 12, 12, 1, 2, 3, 4, bulan 5 baru dia announce. Saya nak beritahu tuan-tuan pencapaian Barisan Nasional. Kita punya manifesto tahun 2013, kita dah tunaikan 99.4%. Tapi tak ada orang kisah tu.
Kalau dia tahulah tuan-tuan, kan? Makin lama pakai tak harapan, makin kuat fitnah lah tuan-tuan. Bukan kuat dia apa, kuat fitnah. Kan? Sudah pastilah, saudara. Eh? Sudah pasti dia buat bulan 11. Tapi sebab dia berpegang pada janji. Tapi bila dia dah janji, dia nak bagi pada orang Felda ni tuan-tuan. Najib ni bukan macam Mahathir atau Anwar Ibrahim. Bila dia janji, dia tahu lepas pilihan raya dia menang balik, dia kena tunaikan. Atuk bila berjanji, dengan Anwar Ibrahim bila berjanji, dia tahu lepas pilihan raya dia tak boleh menang, tak ada peluang menang. Itu pun yang Atuk cakap, kita tak sangka kita menang. Itu yang kita bagi janji, bulan dan bintang. Betul tak betul? Bukan saya yang cakap. Tapi orang percaya. Tapi kalau orang, tuan-tuan, kalau kita fikirlah betul-betul pakai otak, tuan-tuan, yang kena tipu ni bukan tak ada pelajaran. Yang kena tipu ni doktor, yang kena tipu ni lawyer, yang kena tipu ni pensyarah. Tapi semua bodoh. Sebab apa? Sebab nombor satu, Mahathir kata negara kita nak bankrupt. Betul tak? Kalau negara kita nak bankrupt, nak buat apa dia berhempas pulas, sebar fitnah, nak rampas syarikat yang nak bankrupt ni? Saya nak tanya, saya ada banyak syarikat nak bankrupt. Tuan-tuan ada nak beli? Adalah. Kalau kita guna otak kita, yang profesor, yang doktor ni, tuan-tuan, kita tak akan kena tipu. Kemudian tuan-tuan, BM janji sekian banyak, katalah 11 tangan. Pakatan Harapan janji 12 tangan. Tadi kata dah nak bankrupt. Macam mana BM mampu bagi 5, kau bagi 10. Itu pun kita tak boleh fikir. Macam mana? Nombor 3 tuan-tuan, ada 60 janji dia. 60 janji dia ni tuan-tuan. Dia tunai satu pun, jahanam negara. Saya ambil contoh Dato' Sri Najib tinggalkan negara ni dalam keadaan tuan-tuan, kita punya reserve bank negara paling tinggi dalam sejarah, 438 bilion ringgit. 438. Saya nak beritahu tuan-tuan, kalau tunai daripada 60 janji ni satu janji, hapuskan tol. Kos dia menelan belanja 400 juta. Berapa tinggal kita punya duit? Ada lagi tak simpanan untuk import ke tangguh? Tak ada lah. Habis karam. Itu pun orang percaya juga. Saya beritahu tuan-tuan lah, kalaulah Puteri Gunung Ledang masih hidup, boyfriend dia kalau tak Mahathir, Anwar Ibrahim. Hanya dua orang ni tuan-tuan yang boleh bagi 7 dulah hati nyamuk. Kita tak mampu bagi. Najib takkan bagi. Najib takkan bagi janji yang dia tak boleh tunaikan. Saudara, kenapa Najib saudara boleh janjikan tuan-tuan nak hapuskan hutang tuan-tuan? Kerana bila kita buat belanjawan, ketika itu harga minyak dunia $52 satu tok. Setiap $1 kenaikan tuan-tuan atau penurunan. Kalau naik, negara ada pendapatan tambahan 300 juta setahun. Kalau turun, hilang 300 juta setahun. Tetapi bila kita nak bentang manifesto, harga minyak dah naik $62 satu tu. Maknanya kita ada pendapatan tambahan sebanyak 3 bilion. Itu sebab kita boleh janji kaki tangan awam, kalau kita menang bulan Julai, satu lagi kenaikan gaji. Awal tahun dah dapat kenaikan betul. Tengah tahun dapat satu lagi kenaikan gaji. Mana kita dapat? Sebab kita dah tahu kita ada extra income daripada hasil minyak. Tuan-tuan, ada juga kaki tangan awam tak nak. Bila tak nak, bukan setakat kenaikan bulan 7 tak dapat. Dah henti dah, tak ada kenaikan lagi dah tuan-tuan. Cuba tanya abang-abang polis ni, ada kenaikan tak? Dulu tuan-tuan, satu kali kenaikan kurang-kurang 700 lebih saya dapat tuan-tuan, setahun. Tiap-tiap tahun kita naik gaji kat kita kerajaan. Betul tak betul? Yang pencen, ada orang pencen sini? Setiap tahun zaman Najib naik 2%, betul? Kalau menang itu hari, tambah lagi 1%, jadi 3%. Sekarang ada naik tahun ni, ni tahun baru ni, 2019 ada? Tak ada tuan-tuan. Tak ada. Sebab ada yang percaya, Azmin Ali cakap apa, kita menang, kita bagi bonus 3 bulan. 2 bulan tahun lepas dah bayar,
lagi satu bulan tahun ni. Dia kira tahun ni juga, 3 bulan. Macam mana kira saya pun tak tahu. Itu pun ada hati nak jadi Perdana Menteri. Tuan-tuan, ini realiti. Ini realiti. Dan yang paling saya tak boleh fikir, tuan-tuan, orang Felda ada yang undi Mahathir, Lim Kee Siang yang pergi jumpa dengan duta-duta negara kesatuan Eropah mendesak supaya tekanan diberikan kepada Najib Tun Razak. Eh tuan-tuan, duta-duta kesatuan Eropah, saya nak beritahu tuan-tuan, tuan-tuan semua tanam kelapa sawit. Kelapa sawit ni paling banyak pakai siapa? 3 buah negara. Satu India, satu China, satu lagi ini kesatuan Eropah. Saya nak beritahu tuan-tuan, dia pergi jumpa dengan duta-duta ni, desak supaya beri tekanan pada Najib. Bila jumpa kesatuan Eropah, suruh tekan Najib. Apa yang kesatuan Eropah tahu buat? Agak-agak tuan-tuan, apa dia buat? Dia haramkan minyak kelapa sawit di kesatuan Eropah. Minyak sawit kita langsung tak boleh jual dengan kesatuan Eropah. Siapa yang tertekan? Najib Tun Razak atau negara-negara kesatuan ni? Ataupun apa ni, peneroka-peneroka Felda yang tertekan bila kesatuan Eropah tidak mahu lagi mengimport minyak sawit kita? Siapa yang tertekan tu? Najib relax, boleh naik motor bosku lagi. Betul tak? Tuan-tuan yang menerima padah. Saudara, saya nak beritahu tuan-tuan, kenapa harga minyak dulu, harga sawit dulu mahal, yang menyebabkan tuan-tuan ada rumah batu. Ha, ni kita faham ni. Dulu mula-mula kita buat Felda semua rumah kayu. Betul pakcik? Betul lah. Bila naik rumah batu? Bila India banyak membeli minyak sawit kita. Tuan-tuan tahulah orang India banyak pakai minyak kan. Dia mandi pun ada dengan minyak juga kan. Dia banyak pakai minyak. Tetapi tuan-tuan, masa tu ialah itu yang menyebabkan harga minyak kita tinggi. Kenapa harga getah sekerap dulu sampai RM8 satu kilogram? Ha? Orang-orang yang menori getah tak nak pergi menori. Upah orang lain pergi menori. Betul pakcik? Ini realiti. Sebab pada ketika itu tuan-tuan, 50 tahun yang lalu, sebelum tu, China tak bangunkan negara dia. Dia duk simpan duit sebab dia mengamalkan prinsip komunis sempit. Bila dia dah tukar, dia dah campur adukkan komunisme dengan kapitalisme. Dia dah mula berniaga, dia dah mula buat perniagaan, dia mula bangunkan negara dia. Bila dia bangunkan negara dia tuan-tuan, dia banyak pakai getah. Sebab bila dia buat bangunan besar-besar, dia orang ni duduk dalam lingkaran Gunung Merapi. Bila duduk dalam lingkaran Gunung Merapi, mereka ni terdedah dengan apa yang dipanggil sebagai gempa bumi. Jadi apa yang dia buat untuk pastikan bila berlaku gempa bumi, bangunan dia ini elastik. Dia ada tak mudah roboh. Tuan-tuan, apa dia buat? Dia letak bawah ni, foundation ni, dia letak getah. Itu sebab harga getah melambung sampai RM8 satu kilogram getah sekarang. Bila zaman Mahathir, apa berlaku tuan-tuan? Kita ingat bila dia datang daripada Kuala, hubungan dia dengan India baik. Tidak juga. India mula tanam kelapa sawit di Indonesia. Kemudian China yang dulu banyak zaman Tun Razak saudara, mereka mula beli kita punya getah. Zaman Mahathir, mereka mula tanam getah di Kalimantan. Kalau getah boleh tanam di negeri China, panda dah tak nak naik pokok pokok bambu, dia naik pokok getah. Tak boleh, iklim tak sesuai. Jadi bila hasil sawit dia boleh dituai, India dah tak beli lagi sawit daripada kita. Bila India tak beli sawit daripada kita, kita bergantung kepada European Union. Betul tak tuan? Kita bergantung kepada Turki. Turki pun sekarang bermasalah, dia tengah susah. Jadi bila kita tuan-tuan, kita suruh tekan, bila European Union henti beli minyak sawit kita, mampuslah kita. Betul tak tuan-tuan? Sama juga dengan getah tadi. Bila China dah mula ambil hasil getah dia yang dia tanam di Indonesia, tuan-tuan, pada ketika itu tuan-tuan, dia dah tak beli getah kita.
Jadi permintaan getah kita menurun, getah jatuh RM2 semusim. Bila Najib jadi Perdana Menteri, apa dia buat? Itu beza orang tak ada otak dengan orang ada otak. Sesetara. Beza dia apa? Saya ambil contoh. Yang tak ada otak fikir macam mana? Yang tak ada otak fikir macam Teresa Kok. Kenal Teresa Kok? Menteri yang jaga komoditi. Dia kata, tanam ini, torehlah getah di musim hujan. Dia tahu apa tuan-tuan sebab tempat dia seputih, tak ada pokok getah sebatang pun. Kalau dia ni cerdik, dia akan cakap, toreh getah musim hujan, kita akan bawa teknologi daripada Thailand. Kita akan drill pokok getah tu, kita akan masukkan tube, kita akan salurkan ke dalam mangkuk susu getah yang bertutup. Musim hujan pun tuan-tuan boleh menoreh. Tak payah pergi menoreh selalu. Cuma pergi collect, bawa payung, collect susu getah saja. Lepas tu tutup balik. Kalau dia pandai. Tapi masalah bodoh ni tuan-tuan, dia tak tahu kalau menoreh musim hujan dalam keadaan teknologi yang ada pada getah-getah kita di sekarang ni. Tuan-tuan, bila susu getah campur dengan air hujan, kualiti susu getah kita akan jatuh. Betul tak betul? Kalau Menteri Komoditi pun tak faham benda ni, macam mana? Macam mana nak bantu menoreh getah? Sama juga dengan Samsul Iskandar. Ini kawan-kawan sebelah juga, Timbalan Menteri. Dia cakap apa? Kita kena galakkan rakyat Malaysia untuk makan minyak kelapa sawit. Kepala otak dia selama hari ni kita makan minyak apa? Tuan-tuan makan minyak olive oil? Tuan-tuan makan minyak apa? Takkan makan minyak cakapak, betul lah. Sudah pastilah kita banyak beli minyak sawit. Tak kira lah produk apa, Seri Murni ke, V sawit ke, apa ke, betul lah. Saya nak beritahu tuan-tuan, itu sebab kita kena guna otak kita. Zaman Najib, apa dia buat? Dia tengok mana negara yang ramai penduduk. Itu sebab bila harga komoditi kita, sawit dan getah rendah sangat, dia terbang ke negeri China. Dan layanan dia bila dia pergi ke negeri China, tak samalah layanan bila atuk pergi negeri China. Tak sama. Sebab apa tak sama tuan-tuan? Adakah kerana Najib jual negara? Tidak. Najib tak jual negara. Orang China hormat Najib sebab Malaysia ialah negara pertama yang mengiktiraf negeri China sebagai sebuah kerajaan. Malaysia negara pertama yang membuka pintu dagangan kepada negeri China. Di dunia tuan-tuan. Kena tanya juga, adakah Tun Razak mengkhianat? Tidak. Kena faham kenapa Tun Razak menjalinkan hubungan diplomatik dengan sebuah negara komunis. Kita dulu berhadapan dengan ancaman komunis, betul bang? Tanya dengan abang ni. Bila askar Melayu masuk je nak pergi tolong kawan-kawan kita di kampung-kampung yang diserang komunis, komunis lari masuk hutan. Bila askar Melayu balik saja, komunis masuk balik kampung kacau. Betul? Sesudah bila duk kejar masuk keluar, masuk keluar. Tuan-tuan, last kali yang selesaikan masalah ni sehingga komunis ni terhenti cepat. Allahyarham Tun Razak. Dia fikir senang je. Komunis ni, mana dia dapat duit beli makanan semua? Mana dia dapat duit? Dia dapat duit daripada komunis China. Tanah besar China. Mana dia dapat senjata nak lawan kita? Dia dapat senjata daripada komunis tanah besar China. Betul tak tu? Maka apa dia buat? Dia bincang dengan Tun Dr. Ismail. Kita kalau nak bunuh pokok, kita kena matikan daripada akar. Baru pokok tu mati, dia pun terbang ke negeri China. Tuan-tuan, ketika dia terbang ke negeri China, dia buka pintu dagangan dengan China, Malaysia dengan China. Sebelum tu tak ada orang nak berniaga dengan China kecuali negara komunis Soviet Union. Malaysia negara pertama tuan-tuan menjalinkan hubungan dagangan dengan negeri China. Malaysia negara pertama di pertubuhan bangsa-bangsa bersatu tak ada China. Masyarakat China diwakili oleh Taiwan ketika itu. Kerana Malaysia lah sedang hari ini orang dah mula berdagang dengan negeri China. Negeri China kuasa ekonomi nombor 2 terbesar di dunia. Dan dalam tempoh 5 tahun daripada sekarang, dia akan potong Amerika. Dia akan jadi nombor 1. Ini kena faham.
dan daripada Taiwan yang mewakili masyarakat Cina. Akhirnya tuan-tuan, Cina sudah duduk di pertubuhan bangsa-bangsa besar. Itu sebab kalau duta besar Cina datang ke Malaysia, nombor satu dia akan menghadap Duli Amat Mulia yang di Pertuan Agong. Agak-agak tuan-tuan, nombor dua dia menghadap siapa? Nombor dua dia bukan menghadap Mahathir, dia bukan menghadap Najib. Nombor dua dia akan menghadap Toh Puan Rahab. Sebab apa? Sebab dia adalah isteri kepada Allahyarham Tun Razak. Jasa Tun Razak ni bukan orang Felda je yang kenang tuan-tuan. Cina pun kenang. Itu sebabnya saudara, bila mana European Union memutuskan kami haramkan minyak kelapa sawit daripada dibawa masuk ke Kesatuan Eropah. Tuan-tuan tahu apa Presiden Xi, Presiden Cina cakap? Berapa banyak minyak kelapa sawit yang dihasilkan oleh rakyat Malaysia, semua kami akan beli. Datang Mahathir jadi Perdana Menteri, dia cari gaduh dengan negeri Cina, dia hapuskan kontrak ECRL, dia tutup HSR, habis semua. Cina jadi bawah. Bila Cina jadi bawah, minyak kelapa sawit kita yang dia janji nak beli pun dia dah tak jadi beli. Tuan-tuan, bila dia dah tak jadi beli, apa jadi dengan harga sawit? Apa jadi dengan harga sawit? Jatuh lagi lah, sebab demand sudah tak ada. Tuan-tuan, kalaulah ECRL ni siap, ianya akan meningkat bukan pendapatan orang yang duduk di pantai timur. Kena faham, kalau kita lihat bandar Pulau Pinang di pantai barat, cemerlang tak cemerlang? Cemerlang, bandar besar, betul lah. Pesat membangun Johor Bahru, Seremban, Melaka, Kuala Lumpur. Kenapa? Ni, pantai barat ni cemerlang, pesat membangun. Sebab dia ada jalan kereta api dan dia ada jalan jalan raya yang cantik. Memudahkan orang travel, memudahkan kargo diangkut. Itulah apa yang Dato' Sri Najib nak buat dengan ECRL. Tuan-tuan, orang yang selama hari ini kalau datang melancong di Malaysia, pelancong dia pergi mana? Dia pergi Sabah. Kalau datang Kuala Lumpur dia pergi mana? Dia pergi KLCC. Kalau datang Pulau Pinang dia pergi mana? Dia pergi Pulau Pinang lah. Just now. Betul tak? Ada tak pelancong yang datang Kuantan ke pergi ke Terengganu kecuali Pulau Redang ada lah. Kan? Dia, tuan-tuan, bila siap ECRL ini, apa jadi? Setiap bandar ni dia boleh singgah. Bila dia masuk je Malaysia, dia singgah satu malam tidur di Kelantan. Dia tidur di Kuala Terengganu. Dia tidur satu malam ni di Kuantan. Barulah dia sampai ke Kuala Lumpur. Jadi tuan-tuan, kita anticipate, kami Kementerian Kewangan anticipate, kita punya pertumbuhan ekonomi. Tahun lepas pertumbuhan ekonomi di bawah, bukan tahun lepas, tahun sebelumnya, di bawah Dato' Sri Najib, 5.9%. Kita jaga kita boleh tambah another 1.5%. Hanya dengan ECRL. Tiba-tiba bila dia batal ni tuan-tuan, Cina sedara dah buat kerja 20%. Dan kita pula, bukannya kita pinjam duit dengan Cina, kita pinjam duit dengan Exim Bank. Exim Bank dah bayar 20%. Bila batal kontrak, boleh dapat tak balik 20%? Tak boleh. Lepas tu kena penalti lagi. Tuan-tuan tahu apa yang Mahathir buat? Mula-mula dia umum batal. Bila dia umum batal je tuan-tuan, saham syarikat yang buat ECRL ni jatuh menjunak. Kemudian dia umum, dia akan buat balik. Saham tu naik pula balik tuan-tuan. Rupa-rupanya masa batal tu Vincent Tan beli. Bila naik ni tuan-tuan, Vincent Tan pun jual. Berapa Vincent Tan untung dalam masa seminggu? 31 juta ringgit. Tengok senang je kroni dia buat. Saya nak beritahu saudara, ini benda ramai orang tak nampak. Tapi kalaulah kita ada orang yang ada otak jadi Perdana Menteri, saudara, sudah pastilah harga kelapa sawit ni boleh kita naikkan. Pertama sekali tuan-tuan, hanya satu solusi. Kalau harga sawit jatuh, harga getah jatuh,
harga durian Musang King pun jatuh. Kita kena berhenti tanam ni. Kita kena tanam Mahathir, tuan-tuan, supaya lebih banyak lagi Najib Razak dapat kita lahirkan. Ini cara, ini solusi. Kerana bila kita lahirkan lebih banyak Najib Razak, dia orang ni akan boleh berfikir. Kalau kita nak pastikan demand untuk kelapa sawit bertambah baik, orang cari kelapa sawit kita, kita kena buat baik dengan negara yang ada penduduk 1.4 bilion ataupun 1,400 juta. Beritahu Kak Samsul Iskandar, rakyat Malaysia baru 32 juta. Berapa banyak kelapa sawit di dalam Terengganu? Kita pergilah negara yang banyak. Betul tak? Pergi kat negeri China. Penghujung 2016. Balik-balik, tuan-tuan, awal Januari 2017, harga sawit mencanak naik. Harga getah, tuan-tuan, bukan naik RM8. Harga getah naik RM10. Ada dah sampai 12. Saya ingat RM10. Tuan-tuan, sesetara, bila European Union itu hari batal akibat daripada diorang pergi jumpa European Union, harga jatuh balik. Bila jatuh balik, patutnya kita buat baik dengan China, dengan India. Dato' Sri Najib bila dia balik ni, tuan-tuan, dia bukan berjaya pujuk China beli balik getah kita, beli balik sawit. Kita bawa balik foreign direct investment, pelaburan langsung asing, 144 bilion. Lepas balik daripada China, dia pergi ke negeri India. Dia tanda tangan perjanjian 154.8 bilion. Daripada 154.8 bilion ini, 17 bilion Malaysia melabur di negeri India. Yang lain, India melabur kat sini. Lepas tu King Salman datang 31 juta. Kali kedua dia pergi ke negeri China, dia bawa balik 31 bilion untuk melabur di rapid pengerang penapisan minyak Petronas. Dia pergi sekali lagi ke negeri China, dia bawa balik 31 bilion, separuh daripadanya untuk bandar robotik di negeri Johor. Saudara, ini cara kita nak buat orang beli balik kelapa sawit. Lagi apa yang kita boleh buat? Dulu kita buat biodiesel. Tapi masa tu harga kelapa sawit tinggi. Jadi kenderaan biodiesel, tuan-tuan, tak berapa laku. Tak boleh pergi. Sebab harga diesel lebih murah daripada biodiesel. Tapi bila harga diesel hari ini lebih mahal daripada biodiesel, kita kena cari pemimpin yang boleh fikir macam mana nak banyakkan lagi kenderaan-kenderaan biodiesel. Supaya lebih banyak kegunaan kelapa sawit ini, minyak ni lebih banyak dipakai. Sama juga kalau nak cari pemimpin yang boleh naikkan harga getah, kita kena fikir di luar kota. Jalan masuk kampung ke Felda ni, biasanya jalan tu lah yang digunakan oleh lori. Betul tak tu? Lori pergi angkut buah bertandang-tandang kan? Jalan raya ni selalu rosak lah. Selalu rosak sebab lori-lori ni berat bawa barang. Betul tak? Jadi macam mana cara kita nak selesaikan? Kita patut gunakan apa teknologi yang China pakai tu, kita gunakan pada jalan raya kita. Bila nak buat jalan raya kita, bawah tu kita lay up lah getah. Bila lay upkan getah, jalan raya kita lebih elastik. Maknanya bila lori berat lalu, saudara, kan dia ada macam cushion. Jadi jalan tu tak mudah rosak. Tuan-tuan, inilah tuan-tuan yang patut dihasilkan oleh kita, menteri dan perdana menteri yang boleh berfikir. Bukan menteri yang pandai tukar kasut putih pergi ke kasut hitam, stokin putih tukar stokin hitam. Saya rasa cukuplah. Tuan-tuan, boleh nampak tak beza di antara pemerintahan Barisan Nasional dengan pemerintahan Pakatan Harapan hari ini? Boleh nampak tak? Boleh jelas? Saya tahu bahawa Barisan sudah pasti ada pemimpin-pemimpin kita yang ada kelemahan. Tapi alhamdulillah, yang mana yang korup, yang mana yang rasa ada salah ni, tuan-tuan, awal-awal dah pergi lompat belah sana. Bukan belah sana, belah sini. Alhamdulillah, kita bersyukur kerana mereka meninggalkan kita. Tetapi tuan-tuan,
26 hari bulan ini bukan nak memenangkan ACP Ramli untuk jadi ahli parlimen saya. 26 hari bulan ini ialah maruah kita orang Melayu. 26 hari bulan ini ialah masa depan kita rakyat Malaysia nak pastikan satu teguran yang betul-betul dapat kita berikan kepada pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan. Inilah masanya untuk kawan-kawan kita orang Cina yang hari ini kesusahan. Mereka susah, tuan-tuan. Sebab apa susah? Sebab dulu zaman Najib, bila kita memerintah, tuan-tuan, kita kalah saja Bursa Saham Kuala Lumpur dalam kedudukan tertinggi 1,850 mata. Hari ini sudah tinggal 1,600 lebih mata. Ringgit Malaysia zaman Najib, tuan-tuan, 9 hari bulan 5 kita punya ringgit 1 US dollar RM3.85. Hari ini tinggal berapa? RM4.011, RM4.09. Pernah pergi sampai RM4.20. Tuan-tuan, Bursa Saham Kuala Lumpur harganya jatuh 65 bilion. Kita duk sibuk pasal 2.6 bilion. Kita dah hilang 65 bilion, tuan-tuan, daripada Bursa Saham Kuala Lumpur. Pertumbuhan ekonomi, tuan-tuan, tahun lepas Dato' Sri Najib, tuan-tuan, dalam keadaan negara berhadapan dengan kegawatan ekonomi global, tetapi pertumbuhan ekonomi Malaysia tahun lepas 5.9%. Saya tengok negara mana yang lebih hebat daripada Malaysia? Hanya dua negara. Pertama, Filipina 6.9%. Kedua, negeri China, tuan-tuan, 6.7%. Malaysia nombor 3 pertumbuhan ekonomi paling tinggi di dunia. Hari ini tinggal 4% berbahagia. Import kita menghudung. Export pun menghudung dengan dahsyat. Peluang pekerjaan yang dijanjikan 1 juta tetapi yang hilang kerja sedang beratus ribu dah hilang kerja. Betul tak? Betul tak? Betul. Saudara, kita dah tak ada masa. Kita kena bagi syarat yang jelas. Kita kena hukum mereka pada 26 hari bulan ini. Kita di Cameron Highland ni, tuan-tuan, insan terpilih yang dipilih oleh Allah Ta'ala. Orang lain dapat mengundi sekali saja, tapi tuan-tuan dapat peluang kedua. Peluang kedua selepas 8-9 bulan untuk membetulkan keadaan. Kalau mereka ditegur di Cameron Highland, saya yakin, tuan-tuan, mereka takkan memerintah ikut suka hati bapa dia. Betul tak, tuan-tuan? Boleh kita pastikan kita undi Barisan Nasional 26 hari bulan ini? Boleh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakam ucapan ribuan terima kasih di atas ceramah yang telah disampaikan oleh Yang Hormat Dato' Lokman Nur Adam. Nak dengar lagi tak, tuan-tuan? Boleh dengar lagi tak, tuan-tuan? Terlebih dahulu saya ingin mengalu-alui kehadiran Yang Hormat Dato' Anwar Manaf, mantan pengerusi Belia Felda Malaysia kita yang lepas. Silakan. Jadi dengan segala hormatnya dan penuh takzimnya menjemput dan mempersilakan sedikit ucapan daripada Yang Berbahagia Dato' Anwar Manaf untuk memberi kita kata-kata semangat sebelum kita tumpu pada 26 hari bulan ini. Dengan segala hormatnya pihak majlis menjemput dan mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar orang Sungai Koyan? Alhamdulillah. Terima kasih pada sahabat ketua majlis yang saya hormati, kanda saya Dato' Lokman Adam, terusnya pimpinan Barisan Nasional yang berada di Sungai Koyan, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, tuan-tuan, puan-puan hadirin yang saya hormati sekalian. Sikit saja, saya tak panjang sebab tadi saya di Sungai Koyan 1, tuan-tuan dan puan-puan. Dapat jugalah berjumpa dengan orang sana, bercerita sikit isu berkaitan dengan Felda. Saya ni, tuan-tuan dan puan-puan, kalau dijemput bercakap, biasanya dia minta
sentuh sikit isu-isu berkaitan dengan Pelda. Dan malam ini sebenarnya saya datang ke Sungai Koyan 1 dan kebetulan datang ke Koyan 3 ini dan diberi peluang oleh sahabat saya untuk menyampaikan ucapan ini. Eloklah kalau saya perkenalkan. Sebenarnya saya datang ini sebagai NGO ataupun daripada pembela bangsa Pelda. Dinamakan pembela. Rakan-rakan pembela bangsa Pelda ini adalah mereka yang dulunya ramainya adalah daripada pimpinan Majlis Belia Pelda. Dulu kita belia. Belia ni umur 40 tahun ke bawah. Jadi bila dah lepas umur 40 ni, platformnya tu nak bergerak tak ada. Jadi saya minta kawan-kawan ini untuk kita bergerak dalam satu platform untuk membantu pertama hal-hal berkaitan dengan warga Pelda. Jadi itu tujuannya kita tubuhkan NGO pembela bangsa Pelda ini. So, tuan, malam ini saya nak sentuh 2-3 perkara je. Tuan-tuan ingat tak lagi? Sebelum pilihan raya umum ke-14 yang lepas, ada seorang hamba Allah ni dia rajin masuk ke kawasan Pelda. Bila masuk ke kawasan Pelda, apa yang dia sebut tuan-tuan dan puan-puan? Apa yang dia pernah janji tuan-tuan dan puan-puan? Saya tak tahu Dato' Luqman sebut tak benda ni. Antara janji dia ialah nak menghapuskan hapuskan apa tuan-tuan? Saya tak dengar hapuskan apa? Hapuskan hutang peneroka, betul tak? Tuan-tuan peneroka dah hapus tak hutang? Sposen je, sposen. Sposen dah ambil tak? Dah hutang pun tak sposen? Tak ada tuan-tuan, betul tak? Kalau kali ni kita nak bagi muka lagi dekat dia orang, saya tak tahulah nak cakap apa lagi warga Pelda ni, Dato' Luqman. Betul tak tuan-tuan dan puan-puan? Bila dia janji, berjanji beria ni. Macam bila dalam kemah, kan? Oh, nampak suasana beria. Tuan-tuan dan puan-puan, kami akan pastikan Pakatan Harapan memerintah. Pakatan Harapan memerintah. Mereka akan hapuskan hutang peneroka. Beria dia bercakap dulu. Apa kesan yang mereka sebut tu tuan-tuan dan puan-puan? Anak-anak, adik-adik, abang-abang kita yang berada di luar daripada kawasan Pelda, yang tak tahu cerita, jarang, balik raya je budak ni. Balik raya, balik pilihan raya. Bila mereka balik tuan-tuan dan puan-puan, dijanjikan hutang peneroka. Kesian bapak aku. Hutang banyak ni. RM60,000, RM70,000, RM100,000, RM120,000, RM150,000 ada tuan-tuan. Hutang peneroka ni, banyak. Ada pula mak ayah yang tu dah meninggal. Jadi balik ni bila dengar hutang nak hapus, semangat. Kita nak balik lah katanya. Balik, kita akan undi Pakatan Harapan dengan janji mereka ialah hapuskan hutang peneroka. Tapi tak laksanakan pun. Tak boleh buat sebab akhirnya bila dia memerintah, dia bersama-sama dalam Pelda dan mereka faham hutang ni tak boleh nak hapus suka-suka tuan-tuan dan puan-puan. Tak boleh nak hapus suka-suka sebab hutang peneroka ni berbeza-beza. Hutang Cik Ahmad RM100,000 contohnya. Hutang Cik Abdullah RM70,000. Kalau hapus orang ni RM100,000, habis yang RM70,000 lagi RM30,000 ni nak bayar dekat dolar. Nak bayar kat Cik Ahmad tu. Tak boleh sebenarnya. Sebab tu tak boleh nak buat. Janji ni jangan janji suka-suka. Bila janji melangit sampai bulan bintang nak jatuh ke bawah ni, inilah jadinya. Akhirnya yang merana warga Pelda juga. Duit penolong hasil tak dapat. Duit cara hidup kita lambat. Macam-macam masalah tuan-tuan dan puan-puan berlaku dalam kawasan Pelda ini. Dulu tak berlaku. Saya tuan-tuan dan puan-puan minggu lepas, kebetulan bila saya nak tubuhkan pembela bangsa Pelda ni tuan-tuan dan puan-puan, saya jumpa Dato' Najib. Saya minta pandangan beliau sebab sebelum ni beliau adalah menteri yang bertanggungjawab menjaga Pelda. Bila saya kata kita nak buka satu NGO baru yang jiwanya adalah jiwa UMNO dan Barisan Nasional ni, beliau rasa, dia minta, dia kata kalau betul nak gerakkan NGO ini, pastikan NGO ini boleh benar-benar mewakili suara generasi baru dan juga peneroka dan menjaga kebajikan-kebajikan mereka. Sebab itulah bila berjumpa dengan beliau baru-baru ni, saya tanya, Dato' Sri, dulu masa zaman kita memerintah, saya tak jumpalah peneroka ni, duit penolong hasil dia, duit
sar hidup dan sebagainya ni lambat nak selesai. Malahan bila ada masalah koperasi yang menguruskan kebun peneroka, mereka terhutang sehingga 7 bulan, 8 bulan. Sampai 500 ribu, 800 ribu. Ada koperasi di tempat saya ada bawa Tuan Haji Sabtu bersama dengan saya ni. Dia pengurusi koperasi paling satu. Dia mengadu kat saya sampai berapa Haji Sabtu? 900 ribu. 900 ribu tuan-tuan dan puan-puan. Felda masih belum bayar tunggakan. Bagaimana mereka nak bayar gaji kepada mereka-mereka yang menguruskan kebun-kebun peneroka ini? Dulu saya kata tak ada masalah ni. Kenapa? Sebab dulu tuan-tuan dan puan-puan, Menteri Kewangan itu adalah Perdana Menteri yang juga bertanggungjawab menjaga Felda. Bila dalam mesyuarat tetap bulan Felda mengadu, biasanya Perdana Menteri ni yang menjaga Felda ni, dia selesaikan masalah tersebut. Tapi tidak sekarang, kerana bila Menteri Kewangan itu daripada DAP, tuan-tuan dan puan-puan, jiwanya itu bukan jiwa peneroka Felda. Bukan ada jiwa Felda. Jadi niat itu tidak akan sebenarnya nampak terlihat nak membantu kita. Jadi inilah kesan dan akibatnya tuan-tuan dan puan-puan, yang sepatutnya pada kali ini, pada PRK Cameron Highland ini, di mana kita meletakkan calon yang saya kira kalau sebelum ini daripada MIC yang sanggup berkorban memberikan kepada Barisan Nasional untuk meletakkan calon anak orang asli yang memang latar belakangnya memang Islam untuk bersama-sama dengan kita, saya ingat warga di Sungai Koyan, terutamanya di Sungai Koyan 3 ini, wajib untuk membantu Barisan Nasional. Betul tak tuan-tuan dan puan-puan? Boleh tak kita tunjukkan dan kita buktikan kepada warga Sungai Koyan 3 ini bahawa mereka sepatutnya bersama-sama membantu calon kita? Boleh tuan-tuan dan puan-puan? Saya yakin di hadapan saya ini adalah jentera mereka-mereka yang bersama untuk membantu kita memastikan kemenangan calon Barisan Nasional. Jangan terhenti setakat beberapa hari ini. Kita ada masa 2 minggu ini. Saya harap mood ini kita teruskan lagi tuan-tuan dan puan-puan. Dan saya harap rakan-rakan yang ada bersama pada malam ini, kita gempar, kita pastikan kemenangan calon kita. Boleh? Boleh tuan-tuan dan puan-puan? Hidup Barisan! Hidup Barisan! Hidup Barisan! Takbir! Allah Akbar! Allah Akbar! Allah Akbar! Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih majlis mengucapkan kepada Yang Hormat Datuk Anwar Manaf atas pesanan dan penerangan yang diberikan sebentar tadi. Tapi kita ada sikit lagi Q&Q. Q&A, question and answer. Ada siapa-siapa yang sini yang perlukan jawapan ataupun ada yang tak faham apa-apa isu yang berkaitan apa sahaja, boleh tanya insyaAllah. Kita ada Yang Hormat Dato' Anwar Manaf, ada Yang Hormat Dato' Lokman Nur Adam yang boleh jawab, yang boleh bagi pencerahan kepada kita. Ada siapa-siapa nak tanya sebelum kita tutup, sebelum kita bersurai? Masih ada masa ni kalau ikutkan kebenaran ni sampai pukul 12. Ada tuan-tuan? Yang hujung sana tu yang ramai-ramai tu ada tak? Jauh sangat duduk tu. Jangan malu bosku, main rapat-rapat. Ada soalan? Tak ada soalan? Tak apa, nak cakap dalam gelap pun saya bawa mic, tak apa. Tak nak buat uga, tak kena rakam. Ada siapa-siapa nak tanya? Okey, betul tak ada? Mana semuanya faham, semuanya jelas? Betul? Jadi, kita tunjuk dan kita buktikan pada 26 hari bulan ini, hari mengundi, kita keluar ramai-ramai, awal-awal pagi, kita pergi mengundi, tanda apa tuan-tuan? Tanda logo apa tuan-tuan? Dajjal! Barisan Nasional, insyaAllah. Jadi dengan itu, saya rasa cukuplah setakat ini. Kita insyaAllah ada rezeki dan masih lagi, kita akan buat lagi. Dan saya harapkan sokongan daripada rakan-rakan saya, pakcik-pakcik, ayah-ayah, mama, ibu-ibu, adik-adik, kakak-kakak dan semua sekali yang mana memperjuangkan hak-hak orang Melayu, hak-hak agama Islam, hak-hak bumi putera dalam negara kita sendiri, terutamanya warga Felda. Jadi dengan itu saya
selaku pengacara majlis pada malam ini mohon ampun dan maaf andai kata selama mengelolakan majlis kita pada malam ini ada berlaku sedikit kekurangan, kekasaran bahasa, terlanjur kata, salah ucapan, salah penyampaian, tertinggal ucapan, menyebut kepimpinan-kepimpinan yang ada pada hari ini, saya mohon maaf. Jadi dengan itu, kita sudahi dengan tasbih kafarah dan surah telah. Bila? Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Hidup PN! Hidup PN! Hidup PN! Hidup PN! Hidup PN! Tolak Nabi! Tolak Nabi! Tolak Nabi! Tolak Nabi! Tolak Nabi! Okey, dijemput tuan-tuan menjamu selera, ada sedikit jamuan ringkas. Inilah keadaannya, maklumlah kita bukan kerajaan yang sekarang. Tapi boleh sediakan itu, insyaAllah. Silakan. Sekali lagi. Hidup barisan. Ramai, hidup barisan. Jauh ni pun. Hidup barisan. Let's go.